Jadi saya ingin tahu sebenarnya apakah tindakan-tindakan susulan? Tadi menteri ada sebut sedikit tetapi saya belum jelas kepada mereka-mereka ini yang dikira mencuba. Ya, dan itu satu kategori. Yang lagi satu itu ialah mereka yang sudah disahkan penagih dadah dan masih bersekolah. Apa tindakan susulan kepada mereka? Dan untuk menghalang mereka daripada menjerumuskan, sebab laporan mengatakan bahawa mereka-mereka inilah yang akan menjadi ejen kepada penjualan dan pengagihan dadah-dadah jenis baru ini. Dan saya ingin bertanya, adakah kementerian ada hasrat untuk menjalankan saringan yang berkala dan secara sistematik, dan bukan hanya bila sekolah itu berisiko tinggi, untuk mengesan kes-kes ini lebih awal lagi? Terima kasih. Ya, sila, Menteri. Terima kasih atas soalan tambahan. Berkenaan dengan saringan, kita hanya membuat ujian urine test dengan kerjasama AADK. Kementerian Pendidikan tidak ada peralatan ataupun peruntukan untuk melakukannya. Semuanya dibuat oleh AADK. Oleh itu, kita akan kena pasti kumpulan yang berisiko tinggi sahaja yang akan dilakukan ujian urine test. Kalau kita nak buat urine test untuk semua pelajar, satu, dia melibatkan kos yang teramat tinggi, 4.7 juta murid. Nombor dua, dia akan menyebabkan impact psikologi untuk murid-murid yang biasa yang tak ada isu tetapi diperlukan ataupun dipaksa untuk melakukan urine test. Dia akan menjadikan satu impak yang negatif terhadap murid tersebut, termasuk ibu bapa akan membuat bantahan. Berkenaan dengan tindakan, kenapa kita kata mencuba? Sebab setelah dikenal pasti sekolah ataupun kumpulan murid yang berisiko tinggi, maka kita akan buat urine test. Selepas urine test tersebut, murid-murid yang dapat positif reaction akan diberikan satu counselling selama 3 bulan oleh counselor dalam sekolah. Selepas 3 bulan, kita akan membuat sekali lagi urine test kepada pelajar tersebut, dan sekiranya mendapati bahawa dia masih lagi positif, maka kita akan rujuknya kepada AADK. Kerana itu bukan di bawah lagi Kementerian Pendidikan, tetapi akan dirujukkan kepada pakar untuk mereka melakukan pelbagai program-program untuk memulihkan mereka. Kenapa kita kata tidak merupakan penagih? Sebab seorang penagih ataupun penjual ataupun mereka yang menyimpan dadah ini sememangnya sudah dirujukkan kepada kes-kes polis di bawah jenayah ataupun di bawah kes dadah, tidak lagi di bawah seliaan Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekian, terima kasih. Yes, Tebrau.